Dan uh, apa agaknya kata pertama daripada Jui? Saya nak ucapkan Assalamualaikum kepada penonton di sini dan juga di rumah dan selamat sejahtera kepada yang bukan Islam. Hmm, itu dia, Jui ya. Majalah Bangga adalah sebuah majalah bulanan terbitan kumpulan utusan Melayu Berhad yang mula diterbitkan buat kali pertama pada April 1995. Pada zaman internet merupakan satu kemewahan berbanding keperluan, Mangga boleh dikatakan sumber utama hiburan bulanan untuk generasi muda yang membesar pada era 90-an dan awal 2000-an. Tanyalah mana-mana orang dewasa yang membesar di Malaysia pada era ketika itu, mereka pasti kenal majalah Mangga. Ia sangat sinonim dengan gambar dan poster pin-up artis, selebriti dan atlet yang berposing di kolam renang. Sehingga kan pada satu tahap apabila orang mahu bergambar di tepi kolam renang, mereka pasti akan cakap buat pose macam majalah Mangga. Tetapi sebelum Mangga dikenali sebagai majalah koleksi gambar selebriti di tepi kolam renang, majalah ini sebenarnya bermula sebagai sebuah komik. Berikut merupakan sejarah majalah Mangga. Ketika mula-mula diperkenalkan di pasaran pada April 1995, konsep Mangga sebenarnya adalah komik bulanan setebal lebih kurang 80 muka surat. Slogan Mangga pada ketika itu adalah bukan sebarang komik. Harganya pula RM3 senaskah. Jika diteliti kandungannya pada ketika itu, Manga adalah hybrid antara komik dengan majalah hiburan. Dari segi analoginya, ia ibarat seperti majalah ujang dan juga majalah apa. Muka depannya menampilkan grafik karikatur artis-artis tempatan. Di dalamnya terkandung komik yang menyentuh isu-isu semasa, sosioekonomi dan politik. Terdapat juga siri komik bergenre drama ala-ala plus Untuk Aku. Manakala ruangan hiburannya pula terkandung berita-berita hiburan tipikal seperti kisah-kisah pribadi artis, gosip, temu ramah dengan artis serta sedikit artikel publicity album dan filem terkini. Pengarang utama majalah manga adalah tak lain tak bukan Mama Jui. Pada zaman 90-an dahulu sebut saja nama Mama Jui serta mata manga akan dikaitkan. Nama Mama Jui kedengaran asing bagi generasi muda ketika ini. Tetapi bagi orang yang sempat hidup pada zaman 90-an ia adalah nama besar dalam dunia hiburan. Artis-artis yang baru nak naik pada ketika itu menganggap apabila nama mereka disebut oleh Mama Jui, ia bermakna mereka sudah menjadi terkenal. Ini kerana tulisan Mama Jui dalam majalah Mangga URTV atau Kolom Out dalam akhbar Sisipan Panca Indra Terbitan Mingguan Malaysia dibaca berjuta-juta rakyat Malaysia. Pengaruh Mama Jui sangat besar dalam dunia hiburan tempatan pada ketika itu sehingga kan kumpulan Bumi Putera Rockers pernah menulis lagu Jui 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 dalam album pertama mereka Selamat Pagi Malaysia pada tahun 1987. Nama sebenar Mama Jui adalah Abdul Jalil Saleh. Beliau merupakan seorang hunsa. Wartawan hiburan ini dilahirkan di Singapura tetapi mendapat pendidikan pengajian tinggi di Yayasan Anda Akademik Kuala Lumpur dan Institut Teknologi Mara Shah Alam. Selepas menamatkan pengajian, Mama Jui mula bekerja sebagai wartawan di Berita Harian pada tahun 1974. Beliau bekerja di sana selama hampir 10 tahun sebelum berhijrah ke Akbar Utusan Malaysia pada sekitar pertengahan 1980-an. Berbalik kepada majalah manga, konsep majalah utusan Malaysia yang menggabungkan komik dengan berita hiburan ternyata mendapat sambutan. Tidak sampai setahun diterbitkan, manga mengumumkan dalam isu ke-8 sebanyak 75,000 naskahnya terjual sebulan. Pada tahun 1997, dua tahun selepas diterbitkan buat julung kalinya, Mangga mengumumkan jumlah edarannya sudah mencecah 200,000 naskah sebulan. Setahun kemudian pada tahun 1998, Mangga mengumumkan jumlah pembacanya sudah mencecah 1 juta sebulan. Seiring dengan pertambahan jumlah pembacanya, Mangga mula berevolusi. Jumlah muka surat ditambah kepada lebih 100 muka surat seiring dengan pertambahan jumlah iklan di dalamnya. Dari segi kandungan, Manga turut dilihat mengurangkan komik dan melebihkan berita hiburan kerana menurut hasil tinjauan sidang redaksi mereka, pelanggan utama Manga adalah golongan muda 18 hingga 30 tahun yang dahagakan berita hiburan berbahasa Melayu. Jika pada asalnya kandungan komik dalam Manga mengandungi 40 muka surat, lama kelamaan ia dikurangkan sehingga menjadi kurang 10 muka surat. Akhirnya pada 2002, slogan Manga telah ditukar dari bukan sebarang komik kepada bukan sebarang hiburan. Dalam masa sebulan di negara kecil seperti Malaysia, bukanlah banyak sangat pun berita hiburan yang cukup menarik untuk dimuatkan dalam majalah mangga. Jumlah syarikat yang mahu beriklan dalam mangga pula semakin banyak. Dianggarkan pendapatan untuk mangga saja pada zaman puncaknya mencecah lebih RM2 juta setahun. Jadi sidang redaksi mangga perlu memikirkan strategi untuk memastikan mangga kekal menarik di mata pembaca walaupun jumlah muka suratnya bertambah. Strategi yang sidang redaksi mangga tampilkan cukup ringkas tetapi cukup efektif banyakkan gambar artis untuk sajian mata pembacanya. Ketika inilah manga mula dikenali sebagai majalah koleksi gambar artis tepi kolam renang. Strategi ini bukanlah strategi baru pun, ia telah pun digunakan oleh majalah hiburan lain seperti Varia Pop, Media Hiburan, Pesta, URTV dan Hai. Tetapi kelebihan manga terletak kepada saiz majalahnya yang lebih kecil. Apabila saiz majalahnya kecil, Mangga dapat memberikan fokus lebih kepada kualiti kertas yang digunakan dalam majalah mereka. Mangga menggunakan coated paper yang lebih berkilat dan cantik, sedangkan majalah hiburan lain walaupun besar-besar masih lagi menggunakan kertas kertas semula yang berwarna kuning, kusam dan kasar teksturnya. Selain itu saiz mangga yang kecil juga membuatkannya menjadi tebal berbanding majalah hiburan lain. Jadi psikologi pelanggan menganggap dengan harga RM3 hingga RM5 mereka dapat lebih banyak kandungan di mangga berbanding majalah hiburan lain. Ketinggian populariti mangga walaupun memberi keuntungan sebenarnya juga bertanggungjawab menyebabkan kejatuhan popularitinya. Populariti majalah itulah yang menyebabkan ia berada hampir semua rumah orang Melayu sehingga kan kewujudannya mula disedari oleh orang-orang tua dan golongan beragama. Jika sebelum ini orang-orang tua dan golongan beragama tidak ambil pusing dengan mangga, kini mangga mula mendapat perhatian mereka. Kekerapan mangga menyiarkan gambar seksi artis di tepi kolam renang menimbulkan banyak rungutan dan teguran. Untuk memberi justifikasi kepada gambar-gambar ini, pada tahun 2005, sidang redaksi mangga mengeluarkan pula slogan berenang untuk kesihatan dan berenang menyihatkan badan di posternya. Jika dulu artis hanya disuruh berposing sahaja di tepi kolam renang dengan badan yang basah, kini mangga menerbitkan juga gambar artis tersebut berenang betul-betul dalam majalahnya. Semuanya untuk menyesuaikan konsep poster mereka dengan slogan berenang untuk kesihatan dan berenang menyihatkan badan. Kesedaran orang ramai terhadap teguran-teguran ini sedikit sebanyak menjejaskan populariti dan jumlah edaran mangga dalam pasaran. Malah di Facebook sekitar 2009 hingga 2011 dahulu, banyak grup ditubuhkan untuk menyuarakan bantahan orang ramai terhadap kandungan mangga. Kemuncak kontroversi mangga yang gemar menyiarkan gambar seksi artis di tepi kolam renang berlaku pada tahun 2012. Jabatan Mufti Negara Kedah dalam satu keputusan mesyuarat jawatan kuasa fatwanya pada 29 Mei 2012 memberitahu mana-mana penerbitan yang mempamerkan wanita-wanita ataupun lelaki yang meredahkan aurat hukumnya adalah haram kerana bertentangan dengan kehendak syariat. Oleh itu dicadangkan supaya bahagian kawalan penerbitan kementerian dalam negeri menangani isu ini dengan lebih efektif. Dalam etika kata lain, Kedah menfatwakan majalah mangga sebagai haram kerana mempamerkan gambar wanita dan lelaki yang mendedahkan aurat dalam kandungannya. Jika ini belum cukup untuk menjejaskan jumlah edaran mangga di pasaran, kemunculan telefon pintar dan peluasan akses internet menyebabkan mangga semakin tidak relevan di hati masyarakat. Tiada siapa peduli dengan pendapat Mama Jui lagi. Akibatnya, Mama Jui meninggalkan mangga pada tahun 2007. Kemudian semakin kurang orang yang membeli majalah apabila mereka mendapat berita hiburan secara percuma di internet. Akibatnya Mangga perlahan-lahan cuba beralih ke medium dalam talian di manggaonline.com.my. Tidak cukup dengan itu, Mangga cuba menarik perhatian pembaca dalam talian dengan tajuk-tajuk berita berbau seksual inwendo. Operasi majalah Fizikal Mangga akhirnya dihentikan pada tahun 2015. Manakala operasi dalam taliannya pula Mangga Media yang dipindahkan ke bawah pengurusan Utusan Karya sejak 2015, penerbit sama yang menguruskan majalah Mastika dihentikan pada tahun 2018. Sekian terima kasih.